Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. So, hari ini kita akan masuk chapter 4. Masih lagi transistor, tetapi satu transistor yang baru. Sebelum ni kita belajar BJT, bipolar junction transistor. So, untuk topik 4 ni kita akan masuk kepada FET, field effect transistor. So, kita akan masuk FET, field effect transistor. So, ada dua jenis field effect transistor ni. Yang pertama dipanggil JFET ataupun nama penuh dia junction field effect transistor, dan yang kedua MOSFET, metal-oxide-semiconductor field effect transistor. So, untuk MOSFET ni pula ada dua jenis. Satu dipanggil depletion mode MOSFET, yang kedua dipanggil enhanced mode MOSFET ataupun lebih dikenali sebagai CMOS. So, dah pernah dengar yang perkataan CMOS ni kan? So, apa benda perbezaan di antara FET dan BJT? So, transistor dekat chapter 3 itu bipolar transistor, bipolar junction transistor. BJT adalah current control amplifier. So, apa yang kita gunakan sebelum ni untuk control gate pada BJT adalah current pada base. Kita control value current pada base. Kemudian FET adalah voltage control amplifier. So, kita gunakan voltage untuk control gate. So, rupa bentuk hampir sama, ada 3 kaki, BJT ada 3 kaki, FET pun ada 3 kaki. Tetapi kaki-kaki pada FET nama dia berbeza dengan BJT. So, comparison between FET and BJT. So, FET tadi adalah field control device, BJT current control device. FET terminal ada 3 yang kita panggil drain D, source S dan gate G. Kalau BJT hari tu kita ada base B, collector C dan emitter E. So, untuk FET involve either electron or hole current carrier. BJT hari tu involve both electron and hole current carrier. Sebab tu BJT dipanggil bipolar junction transistor. Bipolar bermaksud electron dan hole adalah current carrier. Dia beroperasi serentak. FET pula adalah kita panggil unipolar transistor, di mana salah satu digunakan sebagai current carrier, sama ada elektron ataupun hole. Sebab tu dinamakan unipolar. So, type of carrier adalah elektron ataupun hole, sama juga. Cuma dengan BJT pun sama, elektron ataupun hole. Perbezaan dia adalah FET salah satu akan digunakan, BJT kedua-dua akan digunakan serentak. So, FET low noise, BJT noise dia lebih besar. So, kaki-kaki pada FET ada drain, gate and source. Perbezaan dia cuma pada FET, selain pada nama pada kaki-kaki dia, FET badan dia ataupun body dia juga terlibat di dalam operasi dia. Kalau transistor biasa ataupun bipolar junction transistor sebelum ni, badan dia tidak terlibat, body tidak terlibat dalam operasi, tetapi di dalam FET ada body dia terlibat di dalam operasi dia. So, dia ada drain, gate, source dan body. So, macam saya kata tadi, FET known as unipolar transistor, di mana salah satu sama ada elektron ataupun hole digunakan sebagai current carrier. Kalau BJT, elektron dan hole digunakan secara serentak di dalam operasi dia.
So the term refers to the fact that current is transported by carriers of one polarity majority, whereas in the conventional bipolar transistor, carriers of both polarity majority and minority are involved. So macam saya kata tadi, kalau dalam FET, yang majority sahaja digunakan sebagai current carrier, bergantung kepada keadaan sama ada hole adalah majority ataupun elektron adalah majority. Kalau BJT, sama ada hole majority ataupun elektron majority, kedua-duanya digunakan serentak untuk menjadi current carrier. So advantage of FET. Advantage dia yang pertama adalah high input impedance. So unit dia biasanya dalam mega ohm. Temperature dia lebih stable berbanding dengan BJT, so dia lebih tahan panas. Size dia smaller than BJT, so size FET lebih kecil daripada bipolar junction transistor. Cara pembinaan dia, proses untuk membuat FET can be fabricated with fewer processing. So proses untuk membuat FET lebih mudah. Less noise compared to BJT. Kekurangan dia adalah easy to damage to BJT. So sebab dia lebih kecil dan binaan dia pun lebih simple, so dia lebih mudah untuk rosak berbanding dengan BJT. So type of FET ada dua, sama ada N channel ataupun P channel, bergantung kepada kegunaan dia. So nanti kita akan tengok yang mana, apa yang dinamakan N channel, apa yang dinamakan P channel. So terminal tadi saya dah bagi tahu dia ada drain D, gate G dan source S. So apa yang dikatakan N channel dan P channel tadi? So ada dua jenis, macam juga transistor kita ada NPN dan PNP. So sama juga macam FET, dia ada NPN dan juga PNP. Cuma biasanya FET disebut sebagai P channel ataupun N channel. So P channel merujuk pada bahagian majority bahan semikonduktor dia. Bahagian tengah ni kita tengok bahagian majority, luas kawasan yang paling besar adalah bahan P. Kemudian kalau N channel, bahagian tengah ni kawasan yang paling besar bahan dia adalah N. So kategori dia dibagikan sebagai P channel dan N channel. So simbol dia hampir sama macam transistor. Perbezaan dia pada bahagian drain. Kalau transistor kedudukan dia lebih condong, tetapi di dalam FET simbol dia untuk bahagian drain secara 90 degrees, source pun 90 degrees, dan lagi satu perbezaan dia pada anak panah. So kalau transistor biasa kita akan tengok pada emitter dan kolektor, bahagian yang menunjukkan anak panah. Untuk FET kita akan tengok pada gate. So dia ada pada N channel, gate dia anak panah ke dalam. Pada P channel, gate dia anak panah keluar. So ini simbol untuk FET. So N channel FET kalau kita tengok, so pada bahagian gate, kalau kita tengok binaan bahan semikonduktor di dalam FET, kita ada bahagian yang berwarna hijau dan berwarna purple ni. So bahagian kalau N channel ataupun N type, so bahagian tengah ni adalah yang purple ni adalah bahan N, negative type material. So yang berwarna hijau pada gate dan pada bahagian tepi P type ni, ini adalah bahagian yang mengandungi bahan P type material. So term-term yang digunakan di dalam FET, kita ada pada bahagian drain, kita ada
ID ataupun current drain. Daripada D kepada drain kepada source, kita ada voltage drain source ataupun VDS. Daripada gate kepada source, kita panggil VGS. So kaedah untuk kita namakan current dan voltage antara setiap point ni hampir sama kaedah kita gunakan dalam BJT. Yang membezakan dia adalah nama-nama pada point ataupun kaki-kaki FET. So macam mana JFET beroperasi? So mesti ingat untuk JFET dia punya point paling penting, the JFET is always operate with the gate source PN junction reverse bias. So JFET hanya akan beroperasi sekiranya pada kaki gate kita buat sambungan dalam reverse bias. So bermaksud kalau bahan pada gate adalah P, mesti kita sambung negatif pada P pada gate. Sekiranya dia adalah P-type punya JFET, bermaksud pada bahagian gate adalah N material. So supply yang masuk pada gate mestilah positif. So dia mesti reverse bias. Sambungan supply pada gate mesti kontra dengan bahan semiconductor yang terdapat pada gate. So it should be kept in mind that gates are always reverse bias. So gate mesti always reverse bias. Kemudian source terminal is connected with drain to provide necessary charge carrier. So terminal source akan sambung kepada drain untuk menghasilkan ataupun untuk menyediakan charge carrier yang bersesuaian. So in the normal operation, drain is positive with respect to the source. So kita tahu dalam normal operation, drain is positive with respect to the source, bermaksud drain disambung kepada positif dan source disambung kepada negatif. Dan macam mana operasi current flow? Current flow into drain through the channel and out of the source. So current ID akan melalui the drain dan akan keluar dekat source. So basic operating condition for JFET. So ada 3 condition. Yang pertama dia katakan VGS equal to 0 dan VDS increasing to some positive value. So nanti kita akan tengok macam mana. Kemudian condition yang kedua, VGS smaller than 0, VDS at some positive value. Kemudian VDS equals to 0, VGS is decreased from 0. So kita akan tengok nanti macam mana condition dia. Okey, condition yang pertama, VGS equals to 0, VDS pun akan equals to 0. So condition ni di mana keadaan FET tidak ada sambungan pada supply. So satu komponen yang kita ambil itu keadaan yang belum kita gunakan. So condition dia VGS 0, VDS pun 0. Kita tak ada sambungan. Kita tak ada sambungan supply. Komponen macam kita pegang transistor sebiji. So tak ada sambungan supply. So condition dia macam mana? Dalam dia bahan binaan dia macam mana? So kalau kita tengok di dalam JFET, condition dia macam ni. Kita ada bahan material P-type. So kalau yang ni N dekat tengah, so kita tahu dia adalah N-type JFET ataupun N-channel. Kemudian pada bahagian gate kita ada P-type material dan pada sebelah yang lagi satu pun kita ada P-type material. So bahagian yang ada jalur-jalur ni kita panggil depletion layer. So hampir sama macam transistor ataupun diode.
kita ada depletion layer juga yang memisahkan N-type material dengan P-type material. So keadaan normal dia macam ni. So apabila kita bagi condition yang kedua, VGS equals to 0, VDS increasing to some positive value. So for this purpose, JFET is connected to VDD supply as figure above. So pada keadaan ni kita sambung. Okey, ini condition di mana mula kita sambung supply pada kita sambung FET di dalam circuit. So kita ada supply. So dalam kes ni kalau sebelum ni untuk BJT kita ada VCC, kita ada VBB. So sekarang ni kita ada supply. Sekiranya supply tu kita sambung dekat drain, so kita gunakan istilah VDD. So current flow from drain to source, the depletion region between P gates and channel increase as electron from N channel combine with holes from gate. Kemudian as VDS is gradually increased from 0, ID increase, so it will increase the depletion region, decrease the size of N channel, which increase the resistance of the N channel. So maksud dia apa? So tengok ya. So apabila VDD ni supply ni kita makin naik, so bermaksud current pun akan makin naik, ID akan makin meningkat. Voltage supply dinaikkan, current pun akan meningkat. So apa yang berlaku? Kita tahu tadi bahagian tengah ni adalah N channel elektron. So, kemudian kita masukkan positive charge masuk. So apa yang berlaku apabila N channel bergabung dengan hole, dia akan menyebabkan depletion region ni makin membesar. So depletion region ni tadi akan makin membesar, dia akan mengembang. So makin naik dia akan makin mengembang. So bila makin mengembang bermaksud laluan current dekat tengah ni akan makin mengecil. So itu menyebabkan dikatakan will increase the resistance of the N channel. So apabila depletion region ni makin mengembang, dia makin mengembang macam kita punya laluan. Bila makin kembang dia akan makin sempit. So makin sempit bermaksud rintangan makin bertambah. So sampai satu tahap dia akan tutup terus laluan tu. But even though the N channel resistance is increasing, the current ID from source to drain through the N channel is increasing. This is because VDS is increasing. So VDS makin naik, dia akan menyebabkan depletion region ni makin mengembang. So sampai satu tahap yang kita namakan pinch off. Pinch off ni bermaksud laluan tu telah ditutup sepenuhnya oleh depletion region. So pada keadaan ni, if VGS equals to 0 and VDS is further increased to a more positive voltage, then the depletion region zone gets so large that it pinch off the N channel. So dia akan tutup. Istilah pinch off ni dia akan depletion region tadi makin mengembang, dia akan tutup laluan ni. So pada keadaan ni current dah tidak boleh melalui laluan ni, dia terhalang dekat sini. So this suggests that the current in the N channel ID will drop to 0. But because VDS is increased, so does ID. ID is at saturation or maximum. It refers to as ID SS. So laluan ni dah tertutup, tetapi supply masih bagi supply makin menaik. ID masih menaik, tetapi value dia akan meningkat, tetapi tidak dapat melalui untuk pergi kepada source. So pada keadaan ni kita panggil saturation value ataupun maximum value current, dan kita namakan dia sebagai ID SS. So apa yang berlaku? So apabila voltage VDS tadi menaik, dia akan sampai satu tahap saturation value,
current dah tidak boleh meningkat disebabkan depletion region tadi dah tutup laluan current. So current akan kekal pada value saturation value. Kemudian condition yang ketiga, VGS lebih kecil daripada kosong. Bermaksud voltage pada gate ni lebih kecil daripada kosong. So apa jadi? Value VDS akan berada pada satu value yang positif. So bermaksud as VGS becomes more negative, the depletion region increase. So yang tadi, apabila voltage VGS makin meningkat, makin berkurang, depletion region ni pun akan mengembang. Dia akan proses tu berlaku serentak. Bermaksud VDD meningkat, VGS akan makin berkurang. So kita tengok dekat sini, pinch off occurs at a level lower VDS as VGS is increased to more negative value. So condition dia, as VGS become more negative, the JFET will pinch off at lower voltage VP, ID decrease, ID akan makin berkurang daripada saturated value IDSS even though VDS is increased. Eventually, ID will reach 0 ampere. So at this point, VGS is called VGS off. Also note that a high level of VDS, the JFET is reached at a breakdown situation. Okay, characteristic of FET ataupun JFET. So hampir sama macam BJT. Dia ada level bawah, di bawah saturated value dan ada atas saturated value. Perbezaan dia antara FET dan BJT adalah kalau pada BJT kita berada pada value negatif, kita ada ruang di sebelah kiri graf. Untuk FET, kedua-dua bahagian berada di sebelah kanan graf. So dalam karakteristik of FET, kita ada satu istilah yang kita panggil ohmic area. FET behave as resistor. So pada condition kita panggil ohmic area ni, FET berfungsi seperti resistor. So the flow of current depends on the resistance of the semiconductor material. Pergerakan current di dalam FET bergantung kepada resistance bahan semiconductor tersebut. Istilah yang kedua kita panggil pinch off voltage. So ohmic area tadi kalau kita tengok pada IV karakteristik dia berada pada peringkat permulaan kita bagi supply kepada drain tadi. Kita ada value VDS, voltage drain ke source tadi. Daripada kosong kita akan naikkan value voltage dia. So proses daripada 0 kepada kita panggil saturated value tadi, istilah dia adalah ohmic area, di mana current akan meningkat secara perlahan-lahan mengikut rintangan yang terhasil daripada bahan semiconductor tersebut. So apabila dia sampai ke tahap saturated value, kita panggil pinch off voltage. So pinch off voltage, a point where increasing the voltage will not increase the current. So pada saturated value ni, pada value IDSS ni, sekiranya kita menaikkan value VDS ataupun VDD ni tadi, naiklah setinggi mana pun, current tidak akan meningkat kerana dia telah berada pada value saturated value dan depletion region tadi pun dah mengembang, dah tutup laluan untuk current lalu. So dia akan kekal pada value saturated value. Kemudian dia breakdown region. So the voltage between the drain and the source VDS is high enough
enough to cause the JFET resistive channel to break down and pass uncontrolled maximum current. So hampir sama macam BJT hari tu, kita ada breakdown. So sekiranya kita menaikkan value voltage pada satu nilai yang sangat besar, dia akan menyebabkan breakdown kepada FET ni. So apabila berlaku breakdown, barulah current akan boleh meningkat balik. So pada condition ni, sekiranya kita bagi voltage terlalu besar, dia akan merosakkan FET ataupun JFET. So comparison of pinch off and cut off. So VP ataupun voltage pin is the value of VDS at which the drain current ID becomes constant and is always measured at VGS equals to 0. Kemudian VGS off occurs for VDS value less than VP when VGS is non-zero. VGS off and VP are always equal in magnitude but opposite in sign. Maksud dia, value VGS ni dan V pinch ni akan sama dalam magnitude. Kalau dalam kita tengok graf sinusoidal tu, magnitude dia sama, value dia sama, tetapi kedudukan dia ataupun phase dia berbeza. So itu slide yang pertama untuk semiconductor chapter 4 FET, field effect transistor.